meet me again in this channel. So I'm Alexis Wandi Isa. So hopefully anda dalam keadaan sihat sejahtera. So berjumpa lagi kita untuk channel saya, Portu Jawa Channel. So hari ni saya nak buat goreng-gorengan. Almaklumlah, orang-orang Johor ataupun orang-orang Jawa ni, dia suka makan goreng-gorengan di waktu minum petang ataupun sarapan pagi. Jadi hari ni saya nak buat satu gorengan, iaitu saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana saya membuat buah mangga goreng ataupun goreng buah mangga. Bukan goreng pisang tetapi goreng buah mangga. Buah mangga goreng, tepung yang rangup, yang crispy. Mungkin anda tak tahu sebenarnya buah mangga ni boleh digoreng. Dia sama seperti buah pisang. Cuma maklumlah dekat Malaysia ni buah mangga kita import daripada luar. Jadi tak ramai orang yang buat buah mangga goreng. Tetapi di negara Pakistan ataupun negara-negara India, buah mangga ni memang digoreng macam goreng pisang saja, okay? Dan bagi masyarakat Johor, dimakan dengan sambal kicap, tercahkan dengan sambal kicap, memang sedap, memang terbaik. Jadi kepada anda semua, kalau nak tahu bagaimana saya menyiapkan menu kita pada hari ini, stay tuned in this video. Jangan berganjak, jangan skip untuk memenangi hadiah-hadiah menarik cabutan bertuah bagi channel Portu Jawa. So daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal, semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this, one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So look at this one is the mango, ripe mango ataupun mangga yang masak macam ni. So hari ni kita nak masak mango ni, kita nak masak mango ni. So as you know, today we want to make a goreng mangga ataupun fried mango, okay, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay. Bahan-bahannya kita perlukan buah mangga, ya, mangga yang masak. Saya gunakan 4 pieces sebab cukuplah untuk seorang makan. Mungkin sepon saya tak semukan, ya, yeah. This one is a 1 cup of all-purpose flour ataupun tepung gandum, 1 cup, ya, yeah. And this one is a rice flour ataupun tepung beras, 2 cup. Saya menggunakan sukatan metric ni, standard ni, okay. And yellow colouring food, pewarna kuning. Kalau you tak ada pewarna kuning, you boleh gunakan kunyit. And this one is a salt and sugar, garam dan juga gula secukup rasa. And this one is a plain water around 2 or 3 cup, dalam 2 atau 3 cup, sesuai untuk adunan tepung kita, okay. Itu saja. So now let we cook, mari kita masak kita punya mangga goreng, okay. Okay, so sekarang kita nak buatkan adunan tepung kita. One is the rice flour, tepung beras kita masukkan. And then this one tepung gandum, ya, yeah, all purpose flour. Ya, yeah, garam dan gula. Ya, yeah, kita masukkan sekali. We mixing, ya, yeah. Kita adukkan dulu bagi tepung ni sebati, ya. Yeah. Okay. Masukkan air sedikit demi sedikit, eh. Ini 2 cup, eh. Okay, 2 cup kita masukkan sedikit demi sedikit. Okey, kita adukkan. Okey. Tambah lagi, ya. Yeah. Tambah lagi sikit. Dan we mixing well. Kita semuakan. And mixing. Okey. Okay, also nampak ni adunan kita punya butter kita, adunan tepung kita dah jadi, ya. Now we add in a little bit of colouring, eh. Kita punya yellow colouring, warna kuning. Masukkan. Okay. Mixing, ya. Kalau tak ada warna kuning, you boleh gunakan serbuk kunyit, eh. Okay, kita adukkan merata, eh. Sebatikan dia. Okay, also look at this, eh. Macam ni, eh. Dia punya bentuk adunan tepung dia, eh. Tidak terlampau cair dan tidak terlampau pekat, eh. Sedang-sedang elok, eh. Okey. Okey, so sekarang ni kita nak preparing kita punya buah mangga kita, eh. So kita buangkan kulit dia, eh. We remove the skin. So sekarang ni kita dah dan kita buang dia punya kulit dia. Potongkan mengikut saiz yang you suka, eh. So we cut like this.
Alright. Ya. Kan dia panjang-panjang, ya. Like this. Ya. Alright. Dan saya suka potongkan dia dua macam. Ah. Like this. Ya. So now kita letakkan dekat tepi ni, masukkan dekat dalam ni. Okay. And do it all. Buat semua sekali, eh. So now it's done, nampak ni. Cukuplah untuk makan seorang kan kita punya mangga kita yang telah kita potong-potong. Dia macam ni eh, kita punya mangga kita. Okay. So sweet free this oil, kita panaskan minyak ni. Okay. Ini adalah buah mangga yang telah kita potong-potong. Bila kita nak goreng baru kita masukkan dekat tepung. Dia sama macam kita nak goreng nenas sebab dia bersifat mengandungi air eh. Jadi nak goreng baru kita masukkan dekat tepung. Okay. Saya dah masukkan dekat tepung, kita gaul-gaulkan dia merata macam ni. Okay, sebatikan dia dengan tepung macam kita goreng pisang. Ya, yeah. Kita gorengkan. And we fry it. Okay, kita gorengkan ya. Okay. So, look at this nampak ni. Dia dah warna ke golden brown. Warna ke perang-perangan. Ya. Yeah. Okay. Macam goreng pisang ni. Dah masak. Ya. Yeah. Okay. So, now we take it out. Kita angkatkan dia. Okay. Okay, look at this. This one adalah mango goreng. Goreng mangga kita. Ataupun mango, fried mango, my version, pour to Jawa. So, now, ready to be served. Kita akan hidangkan, okay? Now, kita gorengkan yang seterusnya. Yal. Tada! So, ini dia goreng mangga ataupun fried mango, my version Porto Jawa. Nampak ni? Ha, ini dia kita punya fried mango kita. Ya, yeah. Mangga goreng kita, mangga goreng tepung eh. So, I zoom in apa ni? Wow, look at this. Dan dia kerepak-kerepuk lagi nampak ni? Soft and tender. It look like this. So kita masukkan mulut kita. Dia rangup, sweet, manis. Ada masam-masam sikit lah tapi dia manis. Memang sedap sangat. Lagi sedap daripada goreng pisang. So now I zoom it for you, okay? Bless oh Lord this food to my use and us to this service and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ I pray, Amen, Amen, Amen. Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So look at this. Pipi paus dilayang, alis matanya lentik, sekali mata memandang, hati tertarik. Tu lagu siapa tu? Cuba teka, nanti tulis kat bawah komen tu lagu siapa ya. So ini adalah buah paus ataupun buah mangga ataupun buah pelang.
Buah paung ni sebenarnya memang boleh digoreng dan buktinya hari ini saya dah gorengkan dia. Buah mangga yang digoreng tepung dia seakan-akan kita makan pisang goreng. Jadi tanpa membuang masa, marilah kita santap jemput makan semua. Marilah kita cekik kita punya mangga goreng kita ni, okey? Wow. Sweet. Sedap. Sedap. Wah. Memang sedap. Dia mesti kena cuba kat rumah. Saya rasa sedap kan. Buah paung ni, buah mangga ni, dia memang dah manis ya. Dan tekstur dia memang ada serat. Kalau anda goreng, jangan pilih buah mangga yang terlampau lembik eh. Dia agak-agak masak ranum macam ni dan manis. Dan juga dia belum lembik dan sedap untuk kita goreng. Dan dia kerpuk-kerpuk rangup dengan tepung yang adunan tepung yang tadi yang saya tunjuk kepada anda. Itu dah cukup bagus. Rangup. Rangup. So sweet. Buah mangga ni pun, saya tengok ni dia tak berapa begitu masak sangat. Tapi dia dah manis eh. Kalau dia betul-betul masak, dia lagi manis eh. Buah mangga ni you tak boleh makan waktu dia panas-panas. Dia tak macam goreng pisang. Kalau goreng pisang panas tu memang sedap. Dia macam kita makan goreng nenas eh. Dia kena makan agak-agak dah sejuk macam ni. Barulah sedap. Barulah sedap untuk kita cecahkan dia dengan sambal kicap ni. Wow. It's so amazing. Maka nikmat Tuhan yang mana lagi yang kamu harus dustai. Tak sangka kan? Ha? Buah mangga boleh digoreng kan? Tapi sebab buah mangga ni kan mahal. Kalau kita nak buat goreng. Tapi sebenarnya, satu biji buah mangga ni dah dapat banyak eh. Ini yang saya paparkan separuh. Saya tadi hanya buat 2 biji dah dapat banyak eh. Jadi kalau untuk makan seisi keluarga, 2 biji, 3 biji tu dah cukup. Kalau nak jual pun boleh. Tetapi, this is my recipe. You boleh contoh, you boleh ikut. Tapi you kena buat you punya own recipe kalau you nak jual. Ataupun you nak come out dengan you punya channel you sendiri. Kalau you nak buat channel, you copy sejibik-sejibik ya. Resipi daripada saya punya channel itu namanya copyright control. Okay. Buat idea sendiri ya. Kalau kita nak tunjuk orang masak, kita kena ada idea sendiri. Resipi kita bukan nak tunjuk orang masak guna resipi orang lain. Itu tak betul eh. Ya. Lagipun tak baik kan. Menciplak itu eh. Copyright control. Hak cipta itu tak baik. Nanti you dapat rezeki-rezeki haram. Saya banyak tengok orang buat channel sibuk ni nak masak ni. Konon-kononnya pandai masak. Tapi bila kita tengok balik semula dah. Ini macam resipi aku kan. Sejibik, sebijik-bijik kau komplik kat situ. Dan yang paling menyakitkan hati, mentang-mentang dia banyak subscriber, dia banyak followers. Jadi, resepi tu ditonton lagi ramai daripada jumlah orang yang menciptakan resepi tu. Sebenarnya, itu namanya mencuri. Jadi, kalau you kata you nak pandai sangat masak, you hebat sangat masak. Kalau you nak jadi seorang chef, you kena ada idea sendiri untuk come upkan resepi-resepi you sendiri. Zaman-zaman I belajar dulu, kita dibagi satu menu, kita kena rasa menu tu dan kita kena buat. Fikirlah macam mana nak bentuknya, nak jadikan seperti itu juga. Itu kadang-kadang macam-macam bahan yang keluar tetapi mesti rasa sama, tak dari jauh. Tidak diubah apa-apa tetapi resepi anda sendiri. Okey? Untuk mengajar orang masak dengan resepi you, air tangan you, idea you, konsep you, you punya version. Okay, so kepada anda semua, maaflah kalau saya berceroteh. Ini you boleh ikut. Kalau you nak buat dekat rumah, you masak, go on. Saya memang suka kalau anda mencuba, jadi dan saya rasa I really really happy kalau you buat dan jadi dan apa ni orang kata sedap dan seisi keluarga anda suka, semua suka. Tapi kalau you nak buat channel, make sure you tak boleh ambil resepi yang telah saya paparkan. Itu resepi saya, copyright control saya. My resepi, my menu, masakan saya, okay? Jadi you kena generate idea lain untuk paparkan dekat channel anda, okay? Kalau anak orang putih, I'm a white people, Latin, Portuguese, boleh masak masakan Melayu, Jawa, Portuguese and orang Johor.
Apatah lagi anda anak jati daripada Nusantara, mesti anda boleh masak. Tetapi jangan mencuri, jangan plagiat-plagiat orang lain punya hak cipta masuk dekat you punya channel. Itu satu benda yang memalukan. Okey. Okey, saya sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wan Isa, untuk anda semua. Bye.